You boleh tunggu tak? Dia tengah ambil gambar kan? Dia cakap 6 paket, Ma. Ini bukan 6 paket, Ma. Tular sebuah video memaparkan tindakan biadab warga asing yang kantoi memborong minyak masak bersubsidi dalam kuantiti yang terlalu banyak. Video mula dirakam oleh orang awam selepas melihat lelaki warga Bangladesh memborong minyak masak tersebut. Kejadian dikatakan berlaku di salah sebuah pasaraya NSK Cawangan Klang. Mungkin kerana terlalu ramai warga asing yang bekerja di pasaraya tersebut, maka mudah bagi mereka menggunakan rakan senegara untuk menyeluing minyak masak bersubsidi tersebut. Tulang balilah kakak, tulang balilah. Orang cakap tunggu, you faham ah? You faham tak faham? Tadi abang cakap tulang balik. You boleh tunggu tak? Dia tengah ambil gambar kan? You cakap 6 paket, Ma. Ini bukan 6 paket, Ma. Dapat keluar banyak macam ni. Okey, mari, mari. Abang. Abang, tulang balik dulu. Ya, kakak terlepas. You mau lepas, you ambil saja 3 minyak. Yang lain, you pulang balik. Okey.